Polis sudah menerima 17 laporan dan merakam 21 keterangan berhubung beberapa video intim yang tular mengaitkan seorang menteri kanan. Timbalan Ketua Polis Negara Datuk Mazlan Mansor berkata pasukan khas juga telah ditubuh bagi menjalankan siasatan berhubung video berkenaan. Siasatan kita ini terdiri daripada pasukan siasat kita, daripada jenayah, daripada forensik, daripada SKMM dan agensi-agensi yang lain lah yang kita dah login in this investigation. Are we seeking foreign help, sir? Come again? Are we seeking foreign help? Foreign help. Oh, daripada luar. Itu setakat ini belum ada lagi. Setakat ini belum ada. Tambah beliau lagi, pihaknya akan merakam kenyataan Menteri Kanan berkenaan dalam waktu terdekat. Beliau ditemui selepas majlis serah terima tugas jawatan pengarah dan pengerusi Persatuan Keluarga Polis PERKEP, Jabatan Siasatan Jenayah Komersial JSJK serta istiadat penganugerahan pingat jasa di Ibu Pejabat Polis Bukit Aman. Sementara